Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Diharapkan semua dalam keadaan sihat dan bersedia untuk pelajaran pada hari ini. Pada hari ini, cikgu ada sediakan satu soalan tentang tajuknya cara-cara menghormati guru. Berdasarkan tajuk, diberikan gambar dan juga maklumat. Maklumat yang diberikan iaitu ada idea utama dan idea sampingan. Jadi, murid-murid dikehendaki menulis sebuah karangan berdasarkan idea utama dan idea sampingan. Mari kita lihat maklumat dalam idea utama. Iaitu, yang pertama, belajar bersungguh-sungguh. Kedua, menghormati mereka seperti ibu bapa sendiri. Ketiga, meminta maaf jika melakukan kesilapan. Di sini ada tiga idea utama berdasarkan tajuk cara-cara menghormati guru. Di samping itu, ada idea sokongan iaitu berdasarkan contohnya, nombor satu, kita kata belajar bersungguh-sungguh sebagai idea utama. Seterusnya, dalam idea sokongan, murid-murid perlu memasukkan idea sokongan untuk mengukuhkan idea utama. Contoh yang pertama, bila murid-murid kata belajar bersungguh-sungguh, kita sokong dengan contohnya, belajar dengan tekun dan mendengar ajaran guru. Selain itu, janganlah mengamalkan sikap acuh tak acuh semasa proses pengajaran sedang dijalankan. Jadi, murid-murid huraikan idea utama dan idea sokongan ini merujuk kepada tajuk cara-cara menghormati guru. Begitulah contoh idea utama yang kedua. Menghormati mereka seperti ibu bapa sendiri. Jadi, masukkan idea sokongan untuk mengukuhkan isi yang kedua dengan yang pertama, bersikap sopan santun dan berbudi bahasa ketika bertanya soalan. Yang kedua, janganlah biadab ketika bercakap kerana dianggap tidak menghormati guru. Itu contoh dan huraian kepada idea utama. Seterusnya, yang ketiga, meminta maaf jika melakukan kesilapan. Dan murid-murid boleh masukkan idea sokongan untuk menguatkan lagi tentang idea utama. Contohnya, jika tidak menyiapkan tugasan yang diberi. Yang kedua, mengaku kesilapan dan tidak mengulangi kesilapan. Membuat guru berasa senang hati dan dihormati apabila kamu meminta maaf. Itulah murid-murid huraikan idea utama dengan idea sokongan dalam tiga perenggan. Ya. Perenggan pertama, biasalah perlu ada pendahuluan. Tiga idea utama, di sini maksudnya ada tiga isi, ada tiga perenggan. Kemudian, perenggan akhir adalah penutup. Maksudnya, sini ada lima perenggan untuk tajuk cara-cara menghormati guru. Di sini juga cikgu ada sediakan template ya, untuk tajuk cara-cara menghormati guru. Contoh, perenggan pertama, murid-murid boleh lengkapkan pendahuluan yang telah diberikan, misalnya guru merupakan apa? Semasa kita di sekolah, besar pengorbanan guru, maka kita perlu apa? Jadi, murid-murid lengkapkan maklumat tu. Kemudian, perenggan kedua bermula dengan pelbagai cara boleh kita lakukan untuk menghormati guru. Antaranya ialah kita, murid-murid tengok maklumat dalam idea utama dan idea sampingan yang telah cikgu berikan tadi.
ada tiga maklumat, maksudnya ada tiga perenggan. Kemudian kesimpulan tu adalah penutup. Jadi murid-murid lengkapkan karangan ini berdasarkan template yang cikgu berikan, ataupun murid-murid boleh buat sendiri.